Pada usia 60 tahun, nama Datuk Hatan masih bergetar dalam hati rakyat Malaysia seperti gema sebuah lagu yang tidak pernah usang ditelan waktu. Suaranya yang garau, penuh jiwa, dan kedalaman emosi itu telah menemani pelbagai generasi, dari era kaset hingga ke zaman penstriman digital. Namun kini, di sebalik tirai glamour dan tepukan gemuruh, satu kenyataan yang berat dan sunyi sedang menghampiri. Datuk Hatan dilaporkan menghidap penyakit yang serius dan membimbangkan. Berita itu datang seperti petir di tengah langit cerah, mengejutkan ramai yang selama ini menyangka beliau masih sekuat dan segagah dahulu di atas pentas. Penyakitnya tidak disebut secara terperinci, tetapi cukup untuk membuat para peminat dan rakan artis terdiam, merenung kembali makna sebuah kehadiran yang selama ini dianggap kekal dan abadi. Datuk Hatan bukan sekadar seorang penyanyi, beliau adalah simbol keunggulan muzik rock Melayu yang berjiwa, penuh makna dan keikhlasan. Dari lagu Bawalah Daku Pergi yang merobek perasaan hingga ke Gadis Jolobu yang mengajak kita menari bersama akar tradisi, Datuk Hatan telah menjadikan seni suara sebagai medan perjuangan. Suaranya seperti tangisan jiwa, meraung lembut di tengah dunia yang semakin keras. Setiap bait lagu yang dinyanyikan olehnya adalah curahan hati, doa, dan harapan. Kini, apabila tubuhnya mulai goyah, semangat juangnya masih menyala. Walau seringkali terpaksa berehat dan menjalani rawatan, beliau masih bercakap tentang musik, tentang masa depan anak-anak seni, dan tentang cinta kepada tanah air. Di hospital, kadangkala terdengar lagu-lagu lama yang dinyanyikan perlahan, seolah-olah beliau sedang menyulam kenangan dan harapan ke dalam setiap nada. Para sahabat lama, seperti M. Nasir, Amy Search, dan ramai lagi, datang menziarahinya, berkongsi kisah silam yang membentuk mereka. Ada tawa, ada air mata, tetapi di sebalik semua itu, mereka tahu bahwa Hatan bukan hanya sekadar rakan seperjuangan, beliau adalah tiang kepada satu era yang kini hampir berlalu. Seorang tokoh yang telah memberikan segalanya kepada seni tanpa mengharapkan balasan. Peminat-peminatnya pula berkumpul di media sosial, berkongsi kenangan, video lama, dan harapan untuk kesembuhan. Dari utara ke selatan, dari Sabah hingga ke Perlis, suara rakyat bergema dengan doa yang satu, agar Hatan diberi kekuatan. Ramai yang mengakui lagu-lagunya pernah menyelamatkan mereka dari kesedihan, pernah menemani mereka di saat sunyi, dan kini mereka ingin membalas dengan sokongan dan kasih sayang. Malah, generasi muda yang mungkin tidak membesar dengan musik Hatan turut terpanggil untuk mengenalinya semula, melalui TikTok, YouTube, Spotify, dan di situ mereka temui keajaiban. Suara seorang lelaki yang tidak hanya menyanyi, tetapi bercerita tentang hidup, tentang cinta, tentang kehilangan dan harapan. Dalam setiap langkahnya, meskipun kini dibantu oleh kerusi roda atau tangan seorang juru rawat, ada wibawa yang tidak pudar. Senyumnya tetap mesra, dan matanya masih bersinar dengan cahaya seorang pejuang seni yang tidak pernah menyerah. Ketika ditanya oleh wartawan tentang keadaannya, beliau hanya menjawab perlahan, "Saya berserah, tetapi saya tidak berundur. Selagi ada nyawa, saya akan nyanyi." Di dunia yang semakin cepat melupakan, Datuk Hatan adalah satu ingatan yang masih hidup, tentang zaman di mana musik dicipta dengan hati, tentang suara yang lahir dari kedalaman pengalaman, dan tentang seorang lelaki yang menjadikan seni sebagai amanah. Dan kini, seluruh negara menahan nafas, menunggu dengan penuh harapan, sebab kita tahu, dalam dada Hatan masih tersimpan banyak lagu yang belum dikongsi, banyak cerita yang belum diceritakan, dan banyak cinta yang masih ingin diberi. Beberapa minggu selepas berita kesihatan Datuk Hatan tersebar, suasana di rumahnya di pinggir ibu kota menjadi lebih senyap, namun tidak pernah sepi dari kasih sayang.
Orang datang dan pergi, membawa doa, membawa harapan. Dalam kelemahan tubuh, Datuk Hatan tetap tabah. Kadang-kadang masih berseloroh dengan cucu, masih mengusik jururawat muda dengan senyum nakalnya yang ikonik. Namun, semua tahu, detik-detik itu adalah permata yang dikumpul sebelum senja melabuhkan tirainya. Pada suatu malam yang hening, ketika hujan turun rintik-rintik seperti bisikan alam yang mengerti, Datuk Hatan meminta sesuatu yang mengejutkan semua orang. Beliau mahu menyanyi, bukan di pentas besar, bukan di konsert megah, tetapi hanya di ruang tamu rumahnya, dikelilingi keluarga dan sahabat-sahabat terdekat. Seorang cucunya menghulurkan mikrofon kecil, dan dengan tubuh yang dibantu untuk duduk tegak, Datuk Hatan memejamkan mata. Sunyi. Semua menahan nafas. Kemudian suara itu keluar, serak, dalam, dan penuh roh. Lagu yang dipilihnya ialah Bawalah Daku Pergi. Tapi malam itu, lagu itu bukan lagi tentang cinta biasa. Ia berubah menjadi doa, menjadi perpisahan, menjadi kesyukuran atas hidup yang telah dijalani sepenuhnya. Air mata mengalir di wajah setiap orang yang hadir, bukan kerana sedih semata, tetapi kerana menyaksikan satu momen agung. Seorang seniman besar yang menyerahkan segalanya sampai ke nafas terakhirnya kepada seni dan cinta. Beberapa hari kemudian, langit Kuala Lumpur dilitupi awan kelabu. Dan berita itu akhirnya tiba, seperti daun terakhir yang gugur dari pohon tua. Datuk Hatan telah pergi meninggalkan dunia ini pada subuh yang sunyi. Negara berkabung. Radio-radio memainkan lagu-lagunya tanpa henti. Di media sosial, ribuan video kenangan dan ucapan takziah membanjiri ruang maya. Majlis penghormatan diadakan di Istana Budaya, di mana rakan artis, pemimpin negara, dan rakyat jelata datang memberi penghormatan terakhir. Di sisi kerandanya, tergantung sehelai jaket kulit hitam kesayangannya, simbol perjuangan musik rock tanah air. Dan di latar belakang, lagu Mahligai Syahdu berkumandang perlahan, seolah-olah beliau masih berada di antara kita. Salah seorang sahabatnya, M. Nasir, bangun memberi ucapan. Suaranya bergetar, namun kata-katanya padu. Hatan bukan hanya seorang penyanyi, dia adalah suara rakyat, nadi perjuangan musik kita, dan jiwa yang membakar semangat ratusan lagi anak seni. Dia pergi, tapi legasinya kekal. Jenazahnya dikebumikan di kampung halamannya di Seri Menanti, Negeri Sembilan, tanah yang sering disebutnya dengan bangga dalam setiap wawancara. Ribuan hadir mengiringinya ke pusara. Langit, seolah turut bersedih, menitiskan hujan gerimis seakan tangisan halus alam. Namun, dari pemergian itu, tumbuh satu semangat baru. Generasi muda mula mendalami lagu-lagu Hatan, bukan sekadar sebagai musik, tetapi sebagai puisi kehidupan. Di universiti, para pelajar menganalisis lirik-liriknya dalam kelas sastera. Di sekolah, guru musik menjadikan Romeo and Juliet sebagai contoh cinta sejati dalam irama. Sebuah yayasan seni ditubuhkan atas namanya, Yayasan Hatan, untuk membantu bakat-bakat muda yang kurang berkemampuan. Istrinya, dengan air mata yang bercampur senyuman, mengetuai yayasan itu sebagai cara untuk meneruskan perjuangan suaminya. Setiap tahun, pada tarikh pemergiannya, satu konsert peringatan diadakan. Tetapi ia bukan tentang kesedihan. Ia adalah sambutan, satu pesta kenangan, di mana para peminat menyanyi bersama, menari bersama, dan menangis bersama. Sebab Datuk Hatan telah mengajar kita satu perkara penting, bahawa hidup ini tidak diukur dengan panjangnya tahun, tetapi dengan kedalaman jiwa yang kita berikan kepada dunia. Dan dalam hal itu, Datuk Hatan telah hidup sepenuhnya. Dengan suara, dengan semangat, dan dengan cinta yang tidak pernah padam. Ketika Datuk Hatan disahkan menghidap penyakit yang serius, dunia sekelilingnya tiba-tiba menjadi perlahan. Dalam sunyi malam yang sejuk, beliau termenung lama di tepi tingkap,
memandang langit gelap yang tidak berbintang. Di sanubarinya, gelora rasa yang tidak mampu diluahkan terbuku, bukan kerana takutkan kematian, tetapi kerana terlalu mencintai hidup, terutamanya keluarganya. Hatan, seorang suami yang penuh kasih, walau jadual seni, sering meragut masanya di rumah. Setiap kali pulang, senyum istrinya menjadi pelabuhan tenang dan gelak anak-anak menjadi penawar segala penat. Namun kini, pikiran beliau dirundung persoalan yang menghantui. Mampukah aku melihat mereka membesar lagi? Siapakah yang akan peluk mereka ketika mereka sedih? Siapa yang akan nyanyikan lagu tidur bila aku tiada nanti? Kesihatan yang semakin merosot menjadikan beliau lebih senyap. Istrinya melihat perubahan itu dengan mata yang berkaca, namun tidak pernah mengeluh. Dalam diam, mereka saling genggam tangan, sebagai bahasa cinta yang tidak perlu kata-kata. Anak-anak pula masih kecil untuk mengerti, tapi mereka tahu ayah mereka kini cepat letih, kurang ketawa, dan sering termenung. Datuk Hatan menyimpan semua kesedihan itu dalam dada. Setiap doa yang dibisikkan kini hanya tentang mereka, agar diberi kekuatan, agar diberi rezeki dan perlindungan jika dia tiada kelak. Walau jasadnya mulai lemah, cintanya kepada keluarga tidak pernah goyah. Malah, ia menjadi sumber kekuatan terakhir yang mendorong beliau untuk terus bertahan, walau sakit mencengkam tubuhnya tanpa belas. Dalam duka yang dalam, Hatan belajar erti syukur. Dan dari kasih pada keluarga, dia temui cahaya yang masih menyala, meski hidupnya kini diliputi senja.